warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa natawakkalu alaihi wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul 'azim. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, la adwa wa la tiyarata wa la hammata wa la safar, atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar, atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita memulakan kuliah kita pada malam ini dengan kita membaca Ummul Kitab. Kita hadiahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda dan juga seluruh muslimin dan muslimat. Tidak lupa kepada kedua ibu bapa kita sama ada mereka yang masih hidup, lebih-lebih lagi mereka yang telah kembali ke rahmatullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang dikasihi imam bertugas pada malam ni, Al-Fadhil Ustaz Farid, seterusnya tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan Siap, ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya pada malam ini kita dapat sama-sama datang untuk kesekian kalinya ke rumah Allah ini untuk sama-sama kita memakmurkan, mengimarahkan rumah Allah ini, dan kita terus duduk pula dalam majlis ilmu yang mana Nabi sallallahu menyebutkan, mengistilahkan sebagai hilaquz zikr, halaqah zikir, yang mana disebutkan sebagai salah satu daripada taman-taman syurga. Syukur kita termasuk dalam golongan yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita akan sambung kembali perbincangan kita dalam kitab Zam Al-Ghurur, iaitu kecelaan tipu daya, dan kita sudah masuk kepada tentang bagaimana golongan yang terpedaya dengan kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah Al-Fajr, surah Al-Fajr iaitu surah yang ke-89 dalam juz yang ke-30, tuan-tuan boleh melihat ayat yang ke-15 bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang golongan yang terpedaya. Disebut oleh Imam Al-Ghazali, seorang yang terpedaya apabila datang kepadanya dunia, datang kepadanya nikmat dunia, tak kira lah apa nikmatnya, sama ada nikmat rumah besar, kereta parking sampai tak ada tempat nak parking, letak di luar, dan sebagainya, banyaklah keretanya, umpamanya keretanya di seberang laut, dalam laut, atas gunung, dalam gua dan sebagainya, umpamanya. Maka dikatakan di sini golongan ini terpedaya apabila dia menyangka bahawa dengan nikmat yang dia dapat itu adalah kemuliaan dari Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan apabila ia diambil daripadanya pula, maka dia menyangka itu adalah kehinaan. Bila Allah tarik nikmat itu satu demi satu, dia menyangkakan benda itu ialah satu, Allah nak hina dia. Maka perkara ini dirakamkan dalam surah Al-Fajr yang kita sebut tadi, yang mana Allah menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amah fayaqulu rabbi akraman wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Maka maksudnya dalam pada itu, adapun manusia itu apabila Tuhannya mengujinya, lalu dimuliakannya dan diberikannya kesenangan, maka dia berkata, Tuhanku telah memuliakan aku. Dalam ayat yang ke-16 Allah menyebutkan, adapun bila Tuhannya mengujinya pula, lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku telah menghinaku. Jadi golongan ini mengatakan bila dia dapat nikmat, dapat harta, maknanya dia dapat kemuliaan. Tapi bila Allah sekat, Allah tarik, maka dia menyatakan Allah Subhanahu wa taala telah menghina dia. Kita lihat sedikit tentang bagaimana pandangan ulama tafsir, sedikit kita nak melihat tentang ayat ini, iaitu bagaimana ulama umpamanya Dr. Wahbah Az-Zuhaili, almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili yang meninggal tahun 2015, dia menyebutkan tentang sikap manusia. Sesungguhnya manusia silap percaturannya, silap pemikirannya. Sekiranya apabila diuji dengan nikmat, sama ada nikmat harta, nikmat anak pinak. Sebab dalam Quran Allah sebut banyak kali, bila dikaitkan dengan harta disebut pula dengan anak pinak. Dan itulah di antara dua nikmat terbesar, yang mana kadang-kadang, bukan semua tuan-tuan, kadang-kadang bila seseorang itu diuji dengan dua nikmat itu, maka mereka akan lalai. Dalam surah Al-Munafiqun disebutkan, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Dua nikmat terbesar yang disebutkan oleh Allah tentang di antara sifat-sifat orang munafik itu ialah dia dilalaikan daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan hartanya dan anak pinaknya. Kita tengok seterusnya, dengan nikmat harta dan kesenangan. Dia berkata, Tuhanku telah memberikanku kemuliaan. Ini yang disebut oleh almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili dalam tafsir Al-Munirnya. Dia kata, dan kelebihan serta Allah telah pilih aku. Dan inilah juga yang berlaku kepada kaum Bani Israel, yang mereka apabila ramai di antara Nabi dan Rasul daripada kalangan mereka, mereka pun jadi sombong dan bongkak dan mengatakan mereka ialah chosen people, insan pilihan di muka bumi ini. Dan mereka mulalah mendustakan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihimus salatu wassalam. Dan dikatakan lagi, apabila Allah berikan kelebihan, maka aku akan terlepas daripada hukuman. Dia menyangka bahawa itu adalah satu karamah, lalu dia bergembira dengan apa yang diperoleh tanpa bersyukur. Jadi kita kena hati-hati tuan-tuan. Ayat ini ialah ayat yang umum. Dia tidak fokus khusus kepada orang kafir dan juga tidak fokus khusus kepada orang yang beriman, tapi semua kena. Dan kaedah menyebutkan al-ibrah bi umumil lafz la bi khususis sabab. Kita mengambil ibrah, pengajaran daripada lafaz yang umum dan bukan sebab yang khusus. Jadi kita ambil pengajaran supaya kita tidak termasuk dalam golongan yang terpedaya dengan nikmat dunia. Termasuklah macam-macam konsep yang kita boleh kaitkan dengan terpedaya ini, termasuklah tentang apa yang dikatakan nikmat istidraj.
Dan apa juga yang dikatakan kadang-kadang terpedaya dengan zuhud. Nanti kita akan lihat di depan, nanti kita akan lihat bagaimana tentang golongan-golongan yang terpedaya di kalangan al-mutasawwifah, golongan ahli tasawuf. Kita akan tengok akan datang, ya, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ya, itu saya kata tadi, manusia yang disebut dalam ayat ini meliputi semua golongan manusia di semua zaman, daripada dulu hinggalah hari kiamat. Dan dia termasuk bukan saja orang kafir yang ada perwatakan apa tu, tapi kalangan orang-orang yang beriman pun kena berhati-hati. Jadi ayat ini secara tak langsung kata ulama menyanggah, ya, menyanggah dan menempelak manusia yang kita kata buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kita kena hati-hati. Tambah pula dalam keadaan dunia hari ini sedang dilanda wabak, ya. Dan hari ini kes naik balik, ya, 82. Mungkin orang akan menimbulkan persoalan, kan, adakah doa kita tak makbul dah? Tu kena hati-hati tu. Mungkin sembang tu sembang biasa-biasa, tapi kena hati-hati. Kita kena sentiasa berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya, kita kena yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya kita kena minta dan bertakwa, dalam masa yang sama kita bersabar. Ya. Dan seterusnya apa kata Imam Al-Ghazali lagi? Artinya, ya, perkara sebenar bukanlah seperti yang dia katakan. Ya, kita kena faham nikmat harta dan nikmat kesenangan yang Allah beri kepada kita dalam dunia ini adalah merupakan satu ujian, dan kita memohon perlindungan Allah Subhanahu wa taala daripada ujian yang buruk. Itu sebab Allah uji hamba-hambanya mengikut kemampuan dia. Ya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak mentaklifkan kepada seseorang hamba, Allah tidak akan memberati seseorang hamba itu, melainkan Allah tahu semuanya atas kebolehupayaan dia. Maknanya hamba itu, kalau si A umpamanya diuji, anak meninggal, isteri meninggal, suami meninggal dan seumpama dengannya, PKPP, hilang kerja dan sebagainya, Allah tahu seorang itu akan mampu menghadapinya. Macam tadi ada dalam satu grup tadi, ya, anak umur 3 tahun, lahir tahun 2017, 3 tahun, dengan tak semena-mena, kita kata tak semena-mena lah, jatuh ke dalam sekam padi. Tuan-tuan bayangkan, jatuh kepada sekam padi, dan dia mohon bantuan. Bukan jauh orang Tok Intan aja, ya. Isterinya ustazah, mengajar di sekolah kafar agaknya. Suaminya diberhentikan kerja, hilang pekerjaan lah masa PKP ni. Tuan-tuan bayangkan, doktor kata nak sembuh anaknya tu tak adalah lama sangat, tuan-tuan. Tak lebih ataupun lebih daripada 6 bulan baru sembuh seperti sedia kala. Bayangkan maknya itu terpaksa, kita kata berhenti tidaklah, kan, tidak mengajar di sekolah selama 6 bulan. Suaminya pula tidak ada pendapatan sebab sudah diberhentikan kerja. Tuan-tuan bayangkan, maknanya Allah pilih dia untuk dapat ujian itu. Kalau kita agaknya tak tahulah apa akan berlaku kepada kita. Mungkin kita sudah mulalah meracau ke sana kemari agaknya, ya kan. Tapi maknanya Allah uji manusia itu dengan pelbagai cara. Itu sebab dia kata di sini, kita minta lindung daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita ini tidak diuji dengan perkara sesuatu benda yang di luar kemampuan kita untuk menghadapi. Kemudian dia kata lagi, selain daripada itu, kita minta supaya memohon kepada Allah, kita diberikan ketetapan hati. Ya muqallibal qulub,
Doa yang selalu dibaca oleh Pak Imam kan, sabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Wahai Allah yang membalik-balikkan hati, tetapkan, pasakkan hati aku supaya hati aku ni tidak berbolak-balik juga sebagaimana berbolak-baliknya hati itu kepada mentaatimu. Sebab kadang-kadang kita, Allah Akbar, tuan-tuan belum uji, orang yang belum dapat ujian dia kata, ustaz tak kena, bolehlah ustaz saya, itu kena tengok kan. Itu di antara perkataan-perkataan yang akan keluar daripada lisan orang yang biasanya diuji. Jadi kita kena bagi tahu lah dengan dia, sabar ya cok, sabar yo umpamanya. Itu aja yang boleh kita berikan kepada dia. Dan kalau kita ada sumber material yang cukup, mungkin kita boleh bantu dia. Maka kita kena minta. Nabi selalu berdoa dengan doa yang disebut tadi supaya tetapkan. Dan dalam Al-Quran sendiri Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan supaya kita ini minta doa, Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan kau gelincirkan hati kami. La tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Setelah engkau memberi hidayah kepada kami. Itu doa yang kita kena ulang hari-hari supaya kita ini terus ditetapkan istiqamah dalam melakukan amal-amal salih. Kita dah berada dalam bulan Safar. Tak semena-mena ada je terpapar dalam media kubur berdarah. Itu nak test kita lah, sejauh mana kepercayaan kita. Maka orang yang selama ini tebal dengan kepercayaan karut, dia katakan, ini koma ada sesuatu yang koma tak buat lagi. Yang meninggal ni ada hajatnya yang tak tertunai. Itu dah masuklah benda-benda khurafat. Dan kalau tuan-tuan perasan, satu masa dahulu pun berlaku macam tu juga. Masuk bulan Safar, adalah pokok nyo menangis. Nak test kita tuan-tuan, nak tengok bagaimana stand kita, pendirian kita boleh menghadapi perkara-perkara macam tu. Bulan Safar, saya ingat dulu tahun zaman 80-an. Bunyinya berapa umur ustaz ni tak? Ustaz Farid tak lahir rasanya 80-an dulu kan. Ingat lagi, Rabu terakhir bulan Safar, Pantai Morib. Pantai Morib lah, sebab saya orang Selangor, saya cerita Pantai Morib lah. Rasanya Teluk Batik tak ada 80-an dulu. Ada Teluk Batik 80-an? Saya bukan orang sini ustaz. Tanya Ustaz Farid, ada tak Teluk Batik tahun 80-an? Teluk Senangin mungkin ada nama, tapi tak ternama macam hari ni. Itu ceritanya. Ya. Kena tanyalah dengan Navy, dia pun tahulah ya tak. Ada 80-an dah ada Teluk Senangin, Teluk Batik tu. Mungkin ada, tapi hanya kapal aja yang berlayar kat situ, tak ada orang berlayar dekat tepi situ. Rasanya begitu. Jadi maknanya secara tak langsung kita melihat inilah cabaran, ya. Kemudian maka dia, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, menjelaskan bahawa itu semua adalah gurur, orang yang tertipu. Dan kata Al-Hasan, ya, Al-Hasan di sini merujuk kepada Imam Hasan Al-Basri, ya, yang meninggal tahun 110 Hijrah, ya. Jadi dia ni, bila kita tengok dia tarikh dia meninggal, kita tahulah dia ni kalangan tabi'in. Macam saya cerita dengan kaum ibu tadi, seorang sahabiah namanya Muazzah Al-Adawiyah. Dia mendengar satu hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Bila kita baca dia punya biografi, biodata dia ni tabi'in, tapi dia dengar daripada Sayyidatina Aisyah. Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya dia tidak hidup sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia dengar daripada Sayyidatina Aisyah. Sebab Sayyidatina Aisyah dia meninggal dunia kemudian lagi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia maknanya tarikh-tarikh tu kita kena tahu, macam saya dah sebut baru ni, ya. Pentingnya kita tahu tarikh, paling kurang tarikh meninggalnya ulama-ulama. Jadi kita tahu mereka ni guru atau murid kepada seseorang imam.
Macam kita dah sebut dulu, umpamanya Imam Abu Hanifah, jangan kita cakap Imam Abu Hanifah berguru dengan Imam Syafi'i. Mungkin orang yang orang awam mungkin kata, betul lah. Tapi kalau kita tengok tarikh lahir dan tarikh meninggal kedua-duanya, orang baru tahu, itu fake. Palsu. Imam Abu Hanifah meninggal tahun 150 Hijrah. Same day Imam Syafi'i lahir. Mana mungkin Imam Abu Hanifah murid kepada Imam Syafi'i? Itu ceritanya begitu. Sebab kena tahu tarikhnya. Macam Imam Hasan Al-Basri ini, ya. Dia lahir tahun 30 Hijrah, meninggal tahun 110 Hijrah. Jangan kau kata dia sahabat. Kenapa pula ustaz? Bukan dia tahun 30 Hijrah. Kau jangan main pukul kata je. 30 Hijrah ni dah Nabi wafat tahun berapa? Tahun 10 ataupun 11 Hijrah. Jadi makna dia memang tidak sempat berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, apa kata dia? Dalam mentafsirkan ayat di atas. Imam Hasan Al-Basri ini, dia walaupun dia lebih terkenal dalam bidang akhlak dan tasawuf, dia juga ada tafsiran dia sendiri berdasarkan ayat ini, ya. Dia kata, dia yakni Allah Subhanahu wa taala menafikan kedua-dua sangkaan hambanya itu dengan perkataan kalla, ya. Kalla, ya. Kalla iaitu dalam ayat yang selepasnya, ya, betul, ya. Ayat yang ke 17, ya. Kalla balla tukrimunal yatim. Ya. Dia maknanya dalam Quran dia ada perkataan-perkataan tu, dia ada fungsi masing-masing. Kalau tuan-tuan belajar tafsir dengan ustaz-ustaz, dia akan beritahu sedikit sebanyak tentang kenapa perkataan itu ada lam, tak ada lam, ada nun sabdu dan sebagainya, semuanya ada. Maknanya setiap perkataan itu memberikan implikasi, impak yang berbeza, ya. Dalam ayat yang kita baca tadi tentang sikap manusia, bila dapat nikmat dia kata dia dimuliakan, bila ditarik rezekinya, disekat rezekinya, dikatakan dia dihina oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Kata Imam Hasan Al-Basri, kata dia yang Allah menafikan kedua sangkaan dengan katanya kalla, yang maksud yang ini bukan kemuliaan dariku, manakala yang itu bukan penghinanku. Orang yang mulia, kata Imam Hasan Al-Basri, sebaliknya adalah seorang yang aku muliakan dengan mentaatiku, tidak kira sama ada dia kaya atau fakir. Maknanya seorang itu bukan dipandang mulia, walaupun pandangan manusia mulia itu ialah apabila orang itu ada harta, ya. Dan orang itu dipandang hina bila dia tidak ada apa-apa. Itu pandangan mata sebahagian ataupun segelintir manusia. Dikatakan di situ. Manakala yang hina adalah yang aku hinakan dengan membiarkannya melakukan maksiat kepadaku, tidak kiralah sama ada dia kaya ataupun miskin. Maknanya harta dan nikmat itu bukan ukuran seorang itu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala menyatakan, apakah solution dia, apakah jalan keluar kepada ghurur ni, orang yang menyangka dia mulia, orang menyangka dia dihina ini. Dia kata di sini, ghurur sebegini penawarnya adalah dengan mengenali tanda-tanda kemuliaan dan tanda-tanda kehinaan, sama ada melalui pandangan batin ataupun pandangan taklid. Ya, kena tengok, ya, kena ditelik dia ni. Dia ni mulianya macam mana, hinanya macam mana. Itu sebab kita kadang-kadang kena merentas ilmu bila kita baca benda-benda ni, supaya kita boleh tengok pelbagai pandangan ulama, ya. Bagaimana juga tadi, ya. Dan seterusnya di kesimpulan, ya, conclusion yang dibuat oleh almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili, dikata kekayaan, harta benda, pangkat dan kuasa
bukanlah tanda keredaan. Tadi disebut oleh Imam Hasan Al-Basri, bukan tanda kemuliaan dan kehinaan bila seorang itu kaya atau miskin. Diperjelaskan lagi oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili, dia kata bukan ya, pangkat, harta benda dan kuasa bukanlah tanda keredaan Allah terhadap seseorang hamba, kerana semuanya itu tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab ayat itu diikuti bila mula-mula pandangan orang yang menyangka dia mulia, dan yang kedua, sisi yang kedua, Allah ceritakan tentang orang yang menyangka dia dihina oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebab dikata di sini, apabila Allah Subhanahu wa ta'ala menguji seseorang dengan kemiskinan dan kepapaan serta menyempitkan rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku menghina dan merendahkan aku. Ini adalah juga satu kesilapan. Inilah dia sudah tipu daya dengan nikmat dunia. Ya, sebab kita sebut dulu, pelbagai tipu daya manusia ini sama ada dibelit oleh syaitan ataupun dibelit oleh iblis. Dia tertipu daya dengan dunia, dan juga terkadang dia tertipu daya dengan diri dia sendiri. Ya, sebab disebut lagi oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili, manusia tersilap, dia tertipu di sini dalam dua keadaan, berada di persimpangan dilema. Iaitu kerana luahnya rezeki seseorang, bukanlah dia menunjukkan dia berhak atas rezeki tersebut. Sebagai buktinya, kita boleh melihat kekayaan yang dimiliki oleh orang kafir dan kemewahan orang-orang fasik dan pelaku maksiat. Kena orang kata tengok tu. Sebab orang-orang kadang-kadang dia tengok di situ. Sebab kadang-kadang orang kafir kita lihat lebih lagi kaya daripada orang Islam umpamanya. Kita jangan salah sangka dengan Allah SWT bila berlaku situasi yang macam itu. Dan manakala sempitnya rezeki seseorang itu pula, kata ulama, bukanlah menunjukkan dia tidak berhak untuk mendapat rezeki tersebut. Sebab mungkin doanya, kemungkinan, sebab kita dah sebut dulu, di antara tanda-tanda Allah Subhanahu wa ta'ala memakbulkan doa seseorang ataupun ialah yang pertamanya, dia dapat, bila doa terus dapat, serta-merta dapat. Ya Allah, jadikanlah hujan umpamanya, hujan yang bermanfaat, benefit for us. Alhamdulillah, hujan tu tak jadi apa-apa pada dia, tidak memporak-porandakan, tidak menyebabkan banjir dan seumpama dengannya. Macam kemarin, hari Minggu kemarin kan, tak ada hujan pun dia kata, tapi oleh kerana pertembungan air pasang besar dan air sungai, maka banjirlah sebahagian kawasan di Kuala Selangor ataupun di pesisir pantai di Selangor. Alhamdulillah, di Perak tak ada. Walaupun biasanya Pantai Kemih biasa tu, Pantai Kemih bila berlaku aja pertembungan ombak dengan air sungai, maka akan berlakunya banjir di kawasan ban-ban kat tepi-tepi pantai tu. Jadi saya kontak kawan di sana, adakah banjir di Kuala Selangor tu keseluruhannya? Rupanya dekat sebelum jambatan aja daripada Tanjung Karang. Maknanya lepas jambatan tidak. Maknanya mungkin bannya pecah ke dan sebagainya. Wallahualam, kita tak tahu sebab kita tidak dihantar untuk pergi menyiasat. Cuma dapat laporan, dia hantar gambar. Rupanya dekat depan supermarket Mustafa tu aja rupanya. Dia kata, wallahualam, ya. Itu sebab disebutkan juga oleh para ulama, darjah kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala adalah untuk mereka yang taat. Itu kita kena ingat. Kemuliaan di sisi Allah ialah untuk mereka yang taat. Itu sebab dalam surah Al-Hujurat Allah menyebutkan, inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang mulia di sisi kamu ialah orang yang lebih taat, lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan seronoknya kata Imam Al-Ghazali lagi, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, adapun pandangan batin, ia adalah dengan mengenal dari wajah manakah berpaling kepada syahwat dunia itu,
menjauhkan seseorang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dari wajah mana pula menjauhinya adalah mendekatkannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia kena tengok dia ni, kena ditelik dia macam mana dia, bagaimanakah pandangan dia tentang konsep zuhud itu umpamanya. Itu sebab Nabi SAW pernah menyebutkan, kalau orang kadang-kadang silap faham pun tentang istilah zuhud umpamanya, sebab Nabi sebut unzuru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Ya, kamu kena tengok orang yang berada di bawahmu dalam urusan harta dan dunia, dan jangan engkau pandang orang yang berada di atasmu dalam urusan ini. Ya, kadang-kadang kita tak tahu, Allah kadang-kadang uji kita macam semalam. Di depan mata berlaku 3-4 orang, kita kata mu'allaf lah senang ceritanya. Saya cerita tadi dengan muslimat tadi tentang 3-4 orang mu'allaf lalu depan kita, tapi dia tak minta dengan kita. Dia tak minta lah, mungkin dia hormat kita sedang sembang, maka dia tak minta dengan kita kan, tapi kita nampak dia memang dia memerlukan, ya, dia masuk daripada satu premis ke satu premis, tak sempat nak scan pun dia masuk, keluar masuk 4 orang tu. Jadi kebetulan orang yang saya sembang tu kata, cikgu, udah viral di sekitar Manjung dan Setiawan, demo ni akan pergi daripada rumah ke rumah, terutama rumah yang tidak ditutup pagarnya, maka dia akan masuk, dia akan minta bantuan. Saya pun sembang balik, saya tanya, itu tanggungjawab kita. Kita kena cover dengan welfare ataupun pejabat agama. Apakah tindakan yang boleh kita ambil? Sebab dah viral. Sebab masalahnya orang tu kata, bila dia dah datang rumah kita, rumah si A, and then si A ni bagi ayah, contoh bagi ayah, esok dia akan datang lagi minta ayah lagi, umpamanya. Jadi maknanya mereka tak adalah gelisah, tuan-tuan. Cuma itu ujian, kadang-kadang Allah uji kita, nak tengok bagaimana reaction kita bila melihat golongan-golongan yang macam ini. Bayangkan kalau dia masuk pula, pergi ke kedai saudara dia sebangsa dengan dia, mungkin bangsa yang kata, kau tengok kau masuk Islam kau dapat apa, umpamanya. Kemungkinan perkataan-perkataan itu akan keluar. Tapi kita kena ingat tadi, kita ingat balik, jangan pandang man asfala minkum, ya. Pandang unzur, pandang kepada orang yang berada di bawah kamu. Itu sebab para ulama bila sebut konsep zuhud ini, dia ada pelbagai pandangan, dan kita melihat ulama-ulama tasawuf sekalipun, zuhud bukan dalam arti kata meninggalkan dunia, ya. Ni saya petik, saya tengok dalam kitab ni, lama dah kitab ni, tuan-tuan, ya. Kitab akhlak dan tasawuf ni, saya jumpa belik-belik ada contoh bagaimana ulama-ulama tasawuf zaman silam, walaupun mereka ini terkenal sebagai ahli tasawuf, tapi mereka ini orang yang berjaya dalam hidup. Dalam erti kata mereka tidak meninggalkan dunia. Mungkin kita kadang-kadang kita salah faham tasawuf, kita tengok kamu ni kata tasawuf tapi kereta kamu banyak main. Contoh ni contoh, tuan-tuan, ya. Kita tengok contoh di sini, ya. Sejarah hidup, contoh sebagai bukti bahawa nama tokoh-tokoh ahli tasawuf, ya, adalah gelaran yang ada kaitan dengan pekerjaan atau perusahaannya, seperti Al-Attar. Al-Attar ni maknanya apa? Al-Attar ni ada satu masjid kat Layang namanya Masjid Al-Attar. Attar ni maknanya orang yang jual perfume lah. Okey, perfume. Sampai dia maknanya dia terkenal dengan bisnes dia tu, sampai terkenal peringkat apa tu, sebagai Al-Attar, ya. Itu di antara disebut, ya. Cuma ini bezanya, ini beza, tuan-tuan, ulama-ulama sebut bezanya mereka ini di antara seorang ahli tasawuf dengan ahli tasawuf yang lain ialah mereka ini tidak diperhambakan dan tidak memperhambakan wang, tidak menjadi hamba kepada emas, dan tidak menjadi hamba dunia. Ya, ini bezanya.
mereka ini. Walaupun mereka ini terkenal dengan sebab profession mereka itu, tapi mereka tidak lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu di antara yang disebutkan, ya. Kezuhudan mereka tidak menghalang dari menjalankan pekerjaan dan perusahaan. Ya. Ni aja ni, bila kau meminta aja, datang aja, dia akan bagi. Ya. Akan bagi, dia tak banyak tanya lagi. Tak tanya, tunjuk surat. Ada surat daripada pejabat agama. Itu sikap. Tak ada masalah, tapi lebih kepada berhati-hati. Tak ada masalah benda orang tu, ya. Itu dari segi teknikalnya saja begitu. Ya. Ada sikit, ya. Kita baca sikit lagi. Dalam ayat yang lain, ya, dalam surah Al-Mu'minun, ya, ayat 55 dan 56, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ayahsabuna annama numidduhum bihi min mali wa banin nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Sadaqallahul azim. Ya, adakah mereka menyangka bahawa apa yang kami berikan kepada mereka daripada harta benda dan anak pinak itu bermakna dengan yang demikian itu kami menyegerakan untuk mereka pemberian kebaikan? Tidak, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Bal tidak, bahkan mereka tidak menyedari yakni hakikat yang sebenarnya. Ini ayat ini di antara ayat-ayat yang menyebutkan Allah menguji, ya, menguji seseorang itu dengan memberinya nikmat dan bagaimana dia memandang nikmat itu. Itu sebab kita dah sebut tadi, ada yang ulama-ulama sebutkan tentang nikmat istidraj, iaitu Allah beri nikmat tapi dengan azab yang tertunda. Dalam Al-Quran Allah sebut 2 kali tentang kalimah sanastadrijuhum, ya, iaitu menerusi surah Al-Qalam dan surah Al-A'raf, ya, hampir sama ayat itu, ya. Dalam surah Al-Qalam ayat 44, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Ya, ini yang dikatakan nikmat dalam dari segi istidraj, ya. 2 kali saja disebut dalam Al-Quran, dan kedua-duanya dalam kata kerja al-fi'lul mudhari'. Ya, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, ya. Maknanya perlakuan itu berlaku berterusan, ya, berterusan, ya, yang merujuk kepada situasi yang berlaku secara berterusan sejak dahulu, kini dan sehinggalah hari kiamat, ya. Itu yang disebut sebagai istidraj dalam ayat itu. Dan ulama-ulama sebut istidraj ni apa maknanya, tuan-tuan? Kita biasa dengar, ya, disebutkan di sini umpamanya tanda seseorang berada dalam istidraj, ya. Dalam ayat ni sebut apa? Dikurniakan dengan pelbagai nikmat dunia tetapi masih kekal dalam kejahilan dan maksiat. Na'udzubillah min zalik. Moga-moga kita tidak termasuk. Kita tak sedar, sebab dalam ayat tersebut bal la yash'urun, mereka tidak menyedari dengan nikmat-nikmat itu. Allah uji. Allah datangkan dengan seekor kucing aja. Kita tengah makan dekat kedai, makan cak kuatiau, sedap sekali, kucing datang. Kita pun tak tahu nak bagi apa, sebab udang semua kita dah bedal dah. Nak bagi kerang pun kerang kita dah bedal, yang tinggal toge aja. Contoh. Ya, baru-baru ni kawan hantar gambar kan. Tak apalah dia hantar share gambar. Kita pun suka tengok gambar kan, tak ada masalah. Kita tanya dekat mana? Sekali dia hantar bukan dekat Parit Perak, apa dekat Parit Buntar. Aduh. Kalau Parit kita boleh pergi Sabtu malam Ahad, Ustaz Parit, ya. Kita makan cakatiau tu contoh je. Dia hantar dekat Sempang 3 Parit Buntar. Tak apalah, nanti aku akan sampai, kata cakap dengan dia. Dia kata, Ustaz Uri tak pergi, Ustaz, berbaloi beratur panjang. Contoh. Ya. Jadi dalam ayat ini disebutkan kami akan menarik mereka, ya. Dalam ayat itu maksudnya sanastadrijuhum tu, kami akan menarik mereka sedikit demi sedikit ke jurang kebinasaan. Itu makna istidraj. Allah beri nikmat tapi mereka ini
masih lagi alpa, lupa, leka, ingka dengan dunia. Ya, dari arah yang mereka tidak mengetahuinya. Ya, yang tadi disebut oleh Ibnul Jauzi dalam kitabnya Zadul Masir, ya, dia kata, dipetik oleh Ad-Dahhak, ya. Ad-Dahhak kata dalam kitab Zadul Masir, ya, setiap kali mereka mengulangi maksiat kepada Allah, setiap kali itu juga Allah tambah nikmat. Itu namanya istidraj. Dia semakin jauh. Dia takut nak datang masjid, umpamanya. Aku bukannya tak mau datang ke masjid Bandar You tu. Setiap kali aku datang, ada je dema nak minta bantuan itu dan bantuan ini. Maka dia pun tak datang ke masjid. Sampai sudah dia tak datang. Dan akhirnya dia dijemput oleh kereta jenazah yang dia tak mau sumbang itu. Jadi tuan-tuan yang ada duit lebih, sumbang untuk van jenazah itu, umpamanya. Manalah tahu kita orang yang pertama akan menggunakannya. Kan, kena faham, ya. Semalam saya dengar dekat satu radio tu, bayangkan sebelum ini dia bawa kapal terbang, sekarang dia bawa van jenazah, tuan-tuan. Dan bila ditanya kepada dia, kalaulah andai boleh diundurkan waktu, andai boleh diundurkan waktu, nak pilih apa? Nak bawa kapal terbang ke nak bawa van jenazah? Dia tetap pilih van jenazah. Semalam saya dengar pun, aku bawa kereta ni pun belagak dah sangat dah. Baru bawa kereta dah belagak. Agak-agak orang bawa van jenazah belagak tak? Tidak, rasanya tidak, ya. Dia, itulah dia amanah dia. Bayangkan dia bila tanya balik, bayangkan dengan dia sebagai pilot yang dah senior, kalau ikut kata semalam gajinya 30,000. Wah, malam betul ke? Gaji bawa kapal terbang. Tak tahulah dia bawa kapal terbang mana, kalau ikut kata semalam yang saya dengar tu lah. Dia sekarang ni dia seronok, walaupun dia tak dapat apa-apa, dia kata, daripada bawa van jenazah itu, dia lebih berasa bahagia pada hari ini, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kita akan sambung lagi, ya. Dia banyak lagi disebut di sini ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, ya, berkaitan dengan sikap manusia yang terpedaya, ya, tertipu dengan dunia. Di sini lebih kita fokus kepada hal-hal berkaitan dengan dunia, ya. Kita akan melihat, bukannya tak boleh kita untuk nak dunia, tapi kita melihat balik bagaimana contoh-contoh yang kita sebut tadi, umpamanya ulama-ulama tasawuf dahulu, walaupun mereka ini dikenal sebagai ahli tasawuf, tapi mereka berjaya dalam bidang kerjaya career mereka masing-masing. Ya. Jadi rasa cukup sekat itu, insya-Allah kita sambung yang akan datang ayat daripada surah Al-An'am, ya, cerita tentang bagaimana dibukakan kepada mereka ini, golongan ini, pintu-pintu kulla syai, segala pintu dia dapat, segala nikmat dia dah dapat. Tetapi Allah secara mengejut ambil balik. Nanti kita tengok, kita akan lihat ayat itu cerita tentang itu dan bagaimana golongan ini akhirnya jadi apa. Ya, insya-Allah kita akan sambung next month biiznillah, insya-Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan. Moga-moga apa yang kita dengar ini menjadikan kita ini lebih dekat dengan Allah Subhanahu taala. Moga-moga dengan nikmat yang Allah beri ini kita semakin taat kepada Allah Subhanahu taala, semakin menyumbang untuk jalan Allah Subhanahu taala dan tidak termasuk dalam golongan yang disebut sebagai tertipu, terpedaya dengan nikmat dunia yang Allah beri kepada kita. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.